Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Dimuliakan Tuan Imam, para pegawai masjid, hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat sama-sama menyambung pengajian ayat-ayat suci Al-Quranul Karim daripada surah Al-Fajr. Nah, insyaAllah kita sambung sikit, kita ulang balik. Tak silapnya ayat 21. InsyaAllah kita akan tamatkan, ulang sekali lagi ataupun mendalami lagi ayat ini 21 sampai 30. Betul tak? Betul. Bulan lepas tak ada. Sebelum tu saya tanda masa tu 21 sehingga 30, muka surat 111 surah Al-Fajr. No? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla in idza dukkatil ardu dakkan dakkan. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan. Wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Safa itu dua rakaat. Safa waji'a yawma idzin bi jahannam. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dhikra. Yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. Secara ringkas tajwidnya kalla idza mak wajib muttasil mak jaiz munfasil. Dakka dakka ikhfa, dakka dua harakat tu ma'awad no? Wajaa mak wajib muttasil. Saffa saffa ikhfa, saffa dua harakat tu ma'awad. Waji'a mak wajib muttasil. Yauma madlin. Jahannam wajib al-ghunnah. Yawma idhin yatadhakkaru idgham ma'al ghunnah. Insan ikhfa. Wa anna wajib al-ghunnah. Dhikr ma'mus ra'ban. Yaqulu ma asli ya laytani laytani ma'lin qaddamtu li hayati ma asli. Fa yawma idhin la idgham bil ghunnah yu'adzibu 'adzabahu ahad. Maksilah tawilah 245 ahad qalqalah sughra wala yuthiqu wathaqahu ahad. Maksilah tawilah 245 juga ahad qalqalah kubra. Ya ayyatuha ya majais munfasil 245 harakat. Nafsul mutma'innah qalqalah. Innah wajibal ghunnah. Irji'i irji'i ila majais munfasil. Radiyatan mardiyah idgham ma'al ghunnah. Fad qalqalah surah lima asli fi ibadi man asli. Wad qalqalah surah jannati wajibal ghunnah. Wallahu a'lam. Ayat 21 merupakan fasa ataupun kelompok sebelum akhir. Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang kiamat. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Sebelum itu Allah Ta'ala menyebut tentang dosa-dosa besar yang dilakukan oleh umat manusia yang sangat-sangat dicela. Apa dia benda itu? Ialah yang pertama ayat yang ke-17, la tukrimunal yatim. Nah, mereka tidak memuliakan anak yatim, menghina anak yatim. Yang kedua ialah mereka tak menjaga ataupun memberi hak orang miskin, tak memberi makanan, tak memberikan infak, tak memberikan pertolongan kepada orang miskin. Yang ketiga ialah mereka yang makan harta secara tidak betul. Ta'kuluna turatha aklan damma. Jenayah yang besar ialah mereka tidak menguruskan harta dengan cara yang betul. Nah, mengambil harta secara yang zalim. Turat, harta pusaka. Nah, dengan mencampur adukkan yang halal dan yang batil. Makna tak mengikut kaedah yang betul secara zalim. Yang keempat, sifat ataupun jenayah ataupun celaan Allah kepada sifat manusia itu ialah kasih kepada harta sehingga kedekut untuk nak mengeluarkan zakat. Kasih kepada harta hubban jamma, nak terlampau kasih sehingga tak memberikan dan menaikkan hak harta, iaitulah zakat dan seumpamanya. Empat golongan ini dicela oleh Allah Subhanahu wa taala wal a'yaz billah. Kita minta berlindung. Kemudian Allah Taala mengingatkan kita tentang bagaimana dalam keadaan kamu zalim, dalam keadaan kamu
melakukan banyak jenayah, kesalahan, kesilapan, kemaksiatan itu, ingat suatu keadaan. Apabila keadaan itu, kata Allah, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkah. Kalla ini kalimah raj'un lahum dzalika. Nah, celaan Allah kepada mereka itu, jangan kamu buat benda itu. Kalla mana jangan kamu melakukan empat yang tadi itu, jangan. Sebab apa jangan? Kata Allah, sebab apabila idza dukkatin, idza apabila dukkatil, digoncangkan. Dikatakan karrara dukkatil zalzal hatta jabalu haba'an, digoncang. Dukkati ini diulang goncang itu. Dukkati ini kalimah yang Allah gunakan ialah goncang segoncang-goncangnya zilzal, seperti mana gempa yang sangat dahsyat, sehingga disebut jibal ataupun tanah bukit itu menjadi debu. Nah, dakkan dakka, digoncang dengan segoncangnya, sehingga gunung ganang batu yang pejal menjadi debu yang bertaburan. Maksudnya satu peristiwa keadaan yang sangat dahsyat. Wa qamal khalaiq min quburihim, sehingga terbongkar, terkeluar daripada perut bumi itu, yakni manusia, al khalaiq ciptaan manusia itu, min kuburihim, daripada kubur mereka. Gambaran Allah Ta'ala sebut bagaimana keadaan yang sangat dahsyat akan berlaku waktu itu. Maksudnya jangan kamu ghalib, jangan kamu lalai, jangan kamu buat maksiat, buat zalim dan sebagainya. Ingat ketika mana akan berlakunya kiamat. Nah, kalau tak kiamat apa, tapi bila kiamat kamu kena ingat. Kamu akan dibangkitkan daripada kubur itu. Bila digoncangnya bumi ini dengan goncangan yang sangat dahsyat, dakkan dakka, kalimah yang begitu hebat Allah menggunakan, maksudnya diulang, digoncang dengan segoncang-goncangnya. Nah, seumpama disebut zilzal, gempa yang sangat dahsyat, tak ada skala lah. 6 skala apa dah pening tak apa, habis skala lah. Nah, digoncang sedahsyatnya, wal'iyyazubillah. Nah, maksudnya Allah Ta'ala menggunakan kalimah dakkan dakka ini, kata tafsir dalam An-Nasafi, dia kata sehabis goncang. Tak tahu bagaimana bentuk keadaan, Allah. Kemudiannya Allah sebut kamu semua akan dihimpunkan di padang mahsyar. Waja'a rabbuka, setelah kamu dibangkitkan itu telah datang kepada kamu, waja'a, dan telah datang kepada kamu, rabbuka, akan Tuhan kamu. Tuhan kamu datang, wal malaku saffan saffa, dan malaikat berbaris-baris. Kata al-Imam An-Nasafi, yatfi'una saffan ba'da saffin hawla al-jinn wal ins. Bila manusia dihimpunkan di padang mahsyar, bersusun malaikat-malaikat yang Allah ciptakan beribu juta banyak itu, yatufuna, melingkungi mereka itu, akan malaikat, akan manusia dan jin, yang mana mereka itu seolah-olah terpenjara dengan benteng para malaikat yang bersusun untuk menjaga manusia, melihat manusia dan mengawal manusia di padang mahsyar itu. Waja'a rabbuka, disebut di sini datangnya Allah Ta'ala lil faslil qada, untuk mengadili manusia. Tuhan datang itu li faslil qada, untuk melaksanakan urusannya kepada manusia, yaitu menghukum manusia kama yasha, seperti mana yang dikehendakinya. Pada waktu manusia berhimpun di padang mahsyar itu, Allah Ta'ala menghukum dengan maksud al-mizan,
timbangan, dan al-qada iaitu melaksanakan penghakiman. Dan malaikat bersusun yatufun, melingkungi, bertawaf sekeliling manusia itu. Betapa hebatnya sistem di padang mahsyar kelak yang Allah gambarkan secara bayangan bagaimana bentuk keadaan itu. Tak boleh lari dah. Mana tak boleh nak? Pergi mana dah? Waji'a yawma idzin bi jahannam, dan telah dibawa datang pada hari itu. Waji'a, dan neraka jahannam. Waji'a yawma idzin, telah datang pada hari itu, ditayangkan pada hari itu. Yawma idzin, yawma hari, idzin hari itu, hari di padang mahsyar itu, bi jahannam, dengan neraka. Datangnya, dibawa kepada manusia, ditayangkan kepada manusia itu dengan gambaran jahannam. Qala Ibnu Mas'ud, yu'ti yawmal qiyamah 70,000. Telah dibawa datang kepada manusia yang sedang berhimpun di padang mahsyar itu 70,000, 70,000 rantai daripada besi tembaga, daripada api neraka. Ma'akulli, dan setiap daripada rantai itu 70,000 malaikah. Setiap rantai itu dipegang oleh 1,000 malaikat. Untuk apa? Untuk nak tarik manusia, nak tambat manusia, nak ikat manusia yang zalim, yang melakukan kezaliman. Yauma idzin bi jahannam, kata itu. Datangnya malaikat dengan rantai daripada neraka untuk nak menarik manusia yang melakukan kezaliman. Bi jahannam, dengan neraka jahannam. Itu gambaran, kata Ibnu Mas'ud, akan datang pada waktu itu malaikat yang datang daripada membawa rantai ataupun tembaga daripada besi, rantai daripada besi yang sangat panas. Wal'iyyazubillah. Yauma idzin, hari itulah ketika melihat manusia akan gambaran neraka dan tetap terlalu dahsyatnya azab neraka itu ditayangkan kepada mereka, yatadzakkarul insan, maka mulalah manusia itu mengingat. Ingat apa? Mereka mula ingat. Yatadzakkarul insan, barulah manusia itu ingat. Yatadzakkarul insan, mengingat manusia itu. Ingat apa? Di sini ada dua, kata Ibnu Katsir. Yang pertama, orang yang maksiat, ahli maksiat, ingat bahawa di dunia dulu tu ghalib mereka itu tak buat benda yang Allah suruh. Menyesailah mereka. Yang kedua, orang yang buat amal pun ingat juga. Sebab apa? Di dunia dulu banyak lagi yang boleh aku buat, tapi aku tak pulun buat banyak. Yandamu makana, menyesal orang yang telah melakukan kezaliman, menyesal sebab di dunia dulu aku banyak buat zalim. Dan yang kedua, dia kata orang yang buat taat pun bila tengok macam-macam keadaan yang berlaku di hari kiamat juga, mereka berkata, alangkah eloknya kalau aku rajin lebih lagi daripada apa yang aku buat di dunia dulu ni. Buat juga tapi tak pulun macam mana. Ni banyak kita kita kata semayang dah, tapi kalau boleh buat lagi baik. Kalau boleh tambah rajin lagi baik. So bila tengok keadaan di akhirat kelak dengan keadaan kekalutan itu, kita ingat balik di dunia dulu, masa banyak lagi. Boleh lagi semayang sunat, boleh lagi baca Quran, boleh lagi buat benda amal soleh dan sebagainya, tapi kita tak bersungguh. Maka kata Ibnu Katsir, orang yang macam tu pun dia menyesal juga. Dia pun menyesal juga. Jadi menyesal yang lagu tu dia baik sikit pada hak tadi itu. Hak tadi itu dia memang tak ada harapan dah. Dia sedih, dia risau, dia rasa menyesal sebab dia memang tak buat langsung benda yang Tuhan suruh. Tapi yang kedua, kata Ibnu Katsir, ialah golongan yang dia buat juga tapi dia tak pulun. Ini mungkin kita lah banyak macam ni. Nak kata
kita buat maksiat tu insya-Allah aku nak banyak tu dah lah, sikit-sikit tu ada aku nak sikit lah. Hak buat baik pun sikit-sikit juga. Kalau boleh buat banyak lagi, masya-Allah. Kalau boleh rajin lagi, boleh, cuma malas. Jadi yang ni pun menyesal. Jadi dua golongan ni dua-dua menyesal. Jadi Tuhan kata anna lahu dzikra. Ingatan itu tak memberi faedah apa-apa pun pada mereka. Anna lahu dzikra, kaifa tanfa'u dzikra? Bagaimana Tuhan kata anna lahu dzikra, tetapi apa gunanya ingatan itu? Tak ada guna dah. Jadi bila esok di hari akhirat ingat balik zaman kita hidup dulu, kita kata masya Allah banyak masa aku ni buang batu saja. Bagi tang masa hilang macam tu saja tanpa kita isi dengan perkara yang berfaedah. Yaqulu, mereka itu berkata, ya laitani qaddamtu li hayati. Berkata orang-orang yang menyesal itu, yakni orang-orang yang zalim ataupun ahli maksiat, orang yang melakukan kejahatan itu, ya laitani, alangkah baik kiranya aku dulu, alangkah baiknya aku dulu qaddamtu li hayati, yaitu aku melakukan amal untuk hidupku ini. Aku telah hidup zaman sebelum aku mati, aku sudah hidup, tapi setelah aku menyesal. Sebab apa? Aku tak melakukan amal. Yaqulu, mereka itu menyesal. Jadi keadaan kekesalan ini banyak ayat Allah rakamkan bagaimana manusia ingat waktu zaman mereka hidup dulu. Fayawma idzin la yu'adzibu 'adzabahu ahad. Fayawma, maka hari itu, la yu'adzibu, dan tidak diazabkan azab yang seumpama itu, ahadun, seseorang, hadza haqqul lil mujrimin. Maknanya pada hari itu tidak seorang pun yang menyiksa seperti menyiksanya siapa? Allah Azza wa Jalla. Hadza haqqun, azab ini, azab neraka itu hak kepada siapa? Lil mujrimin, bagi orang yang melakukan jarimah. Jarimah ni jenayah. Maknanya Jahannam, kata tu, neraka itu adalah hak yang Allah tunaikan kepada dia. Sebab dia buat apa? Mujrimin, mereka itu melakukan jenayah. Yang kedua, az-zalimin, yaitu orang yang melakukan kezaliman. Inilah orang yang akan Allah hukum, seperti mana orang-orang yang telah kita sebut. Ayat ini menceritakan sebelum ini kisah Fir'aun, pemimpin-pemimpin yang zalim, dan semuanya lah orang yang zalim dan orang yang melakukan jenayah. Maka pada hari itu, yakni pada hari akhirat kelak, mereka itu akan dihukum dan tidak ada hukuman seperti mana hukum Allah Azza wa Jalla. Hanya saja hukuman Allah yang sangat dahsyat kepada mereka tadi itu. Lil mujrimina waz zalimina minal khalaiq, daripada makhluk yang di kalangan makhluk, hamba Tuhan itu yang melakukan kezaliman, yang melakukan jenayah. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, dan tidak seorang pun yang mengikat seperti ikatannya. Maknanya ikatan tali rantai dari neraka itu tidak seazab yang akan dirasai oleh orang yang akan menerimanya. La yu'adzibu ahad, la yu'adzibu, dan tidak diazab, hanya saja azaban itu, keazaban itu hanya saja kepada mereka yang Allah hukum di hari akhirat. Tidak ada yang lebih dahsyat malaikat hukuman Allah di hari akhirat kelak. Jadi dua ini, dua bentuk keazaban ini Allah Ta'ala tentukan kepada mereka, termasuklah 4 kelompok yang disifatkan oleh Allah, ayat 17, 18, 19, 20, dan juga kepada ayat yang sebelum itu, orang-orang yang disebut sebagai pemerintah
yang memimpin yang melakukan kezaliman, sama ada Fir'aun ataupun kaum-kaum yang sebelum itu, kaum Samud, kaum Ad, kaum Hud dan sebagainya, yang Allah Ta'ala hukum mereka itu dengan azab yang sangat pedih. Huraiannya, yakni Allah mengherdik kepada manusia yang telah disebutkan ciri-cirinya. Jangan sekali-kali membuat demikian, jangan sekali-kali kamu membuat seperti mana mereka-mereka yang terdahulu itu. Mereka diperingatkan bahawa pada hari depan kamu akan didatangi hari yang sangat menakutkan, yaitu apabila berlakunya gempa bumi. Kamu akan digoncangkan olehnya dengan segoncang-goncangnya sehingga roboh. Semua bangunan yang kamu diami menjadi hancur dan musnah. Pada masa itu datanglah para malaikat berbaris sebanyak bilangan langit yang 7. Kata Ibnu Katsir, sebahagian makhluk bangun dari kubur menemui Tuhan mereka untuk dibicarakan, yaitu setelah mereka meminta syafaat dengan perantaraan Nabi akhir sekali kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka datanglah Tuhan yang maha berkat lagi maha tinggi untuk mengadili perbicaraan mereka. Sedang para malaikat datang di hadapan Tuhan berbaris. Kemudian neraka jahanam pun diperlihatkan pada hari itu supaya orang yang berdosa dapat melihatnya. Dalam satu riwayat disebut bahawa neraka jahanam pada hari itu didatangkan kepada para makhluknya. Terdapat dalamnya 70,000 tali kekang pengikat penghuni neraka. Tali-tali kekang itu, apa dia tali kekang ni? Tali tambat, tali macam kita, macam apa nama tali yang ditambat untuk mengikat penjenayah, rantai dan sebagainya, dipegang oleh 70,000 malaikat yang akan menarik mangsanya ke dalam neraka. Nak menggambarkan betapa dahsyatnya keadaan pada hari itu. Pada hari itu jugalah manusia baham teringat akan kesalahannya yang telah dilakukan semasa hidup di dunia, dan dia menyesali dosa serta maksiat yang telah dilakukannya. Jadi kita duk baca ni pun kita ingatlah, lah ni alhamdulillah lah hidup lagi ni. Jadi kita ingat muhasabah, sama-sama kita pertingkatkan. Ingin kalau boleh hendak bertaubat, waktu itulah. Tetapi apalah gunanya lagi mengingat itu, kerana tidak ada faedahnya dan telah luput semuanya. Tak ada apa dah. Dengan menyesal dia menerintih, alangkah baiknya kiranya aku dahulu mengerjakan amal soleh untuk hidupku di akhirat, pada saat-saat masih ada sisa hidupku di dunia dulu. Sesal kemudian tidak berguna. Menyesal, tak ada apa dah. Maka pada hari itu tiada seorang pun yang menyesal begitu dahsyat melebihi siksa Allah yang dikenakannya kepada orang yang menderhakainya. Dan tidak seorang pun yang mengikat dengan rantai dan belenggu kepada orang kafir dan durjana, melainkan ikatan yang sangat hebat, yang sangat kuat yang dilakukan oleh Allah. Inilah balasan kepada sekalian makhluk yang berdosa. Menjadi gambaran di mahkamah Allah, di padang mahsyar kelak begitulah. Setelah dibicarakan, ditambat oleh para malaikat, dirantai, ditarik dan dihumban dalam api neraka. Wal'iyadha billah. Kita baca, kita tak teriak pun ayat ni, kena teriak ni. Dah sedih ni, Allah takut dah. Kita kena ingat Allah bagaimana keadaan yang mana di dunia pun. Kalau kita tengok di mahkamah malu kita dah.
akhirat esok kita malu, kita sedih, kita rasa macam-macam lah. Dah dalam keadaan kita tidak ada peluang dah untuk kita keluar daripada keputusan itu. Kalau neraka lah kita, wal-a'yazabillah. Jadi isunya sekarang ni ialah persiapan. Bagaimana muhasabah, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung dan hisablah diri kamu sebelum kamu dihitung dan dihisab oleh Allah. Marilah kita mengambil semangat ini untuk membawa ciri yang seterusnya, yang mana Allah sebutkan penyelesaiannya. Untuk kamu mengelak diri daripada dihumban dalam api neraka, hendaklah kamu ada ciri yang selanjutnya, ayat 27, yang merupakan itulah kesimpulannya. Allah menyatakan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai manusia jiwa yang tenang. An-nafsul mutmainnah, Allah menyatakan inilah sifat, inilah makhluk, inilah jiwa yang aku berkenan, yang aku nak. An-nafsul mutmainnah, nafsu yang tenang, mutmainnah. Apa dia? An-nafsu zakiyah, zakiyatun, yang bersih, nafsu yang bersih. Mutmainnah, yang tenang. As-sakinah, yang tenang juga. Thabitah, yang tetap ia. Ad-dairatu ma'al haq, yang berada di atas kebenaran, wifqan di manhajatir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata sang awal, maksud jiwa yang tenang itu ialah jiwa yang bersih. Kita ni jiwa ada bersih dah? Tak tahu, masing-masing lah. Zakiyah, wa yuzakkihim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatslu alaihim ayati wa yuzakkihim. Ciri orang yang mutmainnah itu Allah Ta'ala kata, berdasarkan ayat tadi, Allah Ta'ala mengutuskan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajar Al-Quran. Setelah diajarkan Quran itu, apa dia yang Rasulullah bentuk? Membentuk jiwa manusia. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Jadi isunya sekarang ni ialah al-amal, ilmu dan amal. Jadi ilmunya Al-Quran, amalannya ialah apa? Iaitulah membentuk jiwa. Jadi mutmainnah, nafsul mutmainnah itu dikatakan nafsu yang suci dan bersih, yang tenang, yakni yang sabit, yang tetap ia nafsu tadi ala dairatil haqqi, atas satu jalan ataupun jalan yang benar, berwifqan, bersepadan ia ataupun kebenaran itu di atas manhaj an-nubuwah. Jadi jiwa yang berada di atas jalan yang dirintis, yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya di sini sebut ini nafsu yang bersih, yang lahir daripada amalan yang istiqamah di atas jalan yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana diri kita tu diri yang berjalan di atas jalan yang diredai oleh Allah. Jadi isunya sekarang ni, boleh ke tidak nak capai tahap tu? Sebab berdasarkan riwayat daripada Abi Hatim an Sa'id bin Jubair, katanya ketikanya matinya Abdullah ibnu Abbas di Taif, dia ada pada waktu itu. Falamma dufina, apabila dimakamkan Abdullah ibnu Abbas, itu siapa yang boleh pergi Taif, boleh pergi ziarah makam Abdullah ibnu Abbas. Dimakamkan, dikebumikan, maka dia kata terdengar suara yang keluar
la yadri man talaha, aku tak tahu. Dia kata suara ni dah telinga di telinga tu dengar, tak tahu siapa yang sebut. Apa dia? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Seolah-olah dengar suara itu Allah menyambut manusia yang bersih, yang hebat, yang aku redha itu, sekarang ahlan wa sahlan, selamat datang. Allah menyambut selamat datang untuk mereka itu masuk dalam syurga. Ini berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi telah menyatakan bahawa amma innahu sayuqalu laka hadha, innal malaka sayaqulu laka hadha 'inda al-maut. Yaitu ketika mana Abdullah bin Abbas bertanya ketika turunnya ayat ini, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ini, maka Rasul berkata sesungguhnya Allah Ta'ala akan menghantar para malaikat untuk menyambut hambanya indal maut, ketika mati itu, dengan ayat ini, yaitulah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah hebat, orang yang mati Allah sambut dengan ayat ini. Kata Syekh Hawa rahimahullahu ta'ala, disebut di 3 tempat, yaitu yang pertama ketika mana indal maut, ketika mana dia nak mati, datang malaikat bisik di telinga dia ayat ini. Yang kedua inda qiyami, ketika bangun daripada kubur, datang malaikat bisik di telinganya. Yang ketiga ketika nak masuk ke syurga, datang malaikat masukkan ataupun bisik ayat ini kepadanya. Jadi maksudnya apa? Sekarang ni kita nak kena bawa diri kita kepada ciri-ciri nafsul mutmainnah ini. Jadi kesimpulannya kena baca kita ayat ulumuddin lah jawapannya. Kita kena tengok jenis-jenis nafsu yang telah disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, untuk kita membawa kepada kedudukan nafsu yang disebut di sana. Ada nafsu ammarah, nafsu lawamah, nafsu marhamah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, kamilah dan mardiyah. Kita duduk nafsu mana agak-agak? Ada nafsu tapi tak tahu tak mana ni. Amarah pun boleh jadi, lawamah pun boleh jadi. Jadi nafsu yang 3 yang awal ni dia sebut amarah ini, apa dia? Nafsu yang berbangga apabila melakukan sesuatu kemungkaran. Ni bahaya ni. Dia bangga bila buat mungkar. Mereka itu orang yang bermaksiat, yakni melakukan maksiat dengan mata dan panca indera mereka. Jadi orang ni orang yang ikut nafsu jahat. Inna nafsa la ammaratun bisu, itu nafsu jahat. Inna nafsa la ammaratun bisu. Na'udzubillah, jangan ada nafsu. Yang kedua nafsul lawamah, wala uqsim bin nafsin lawamah. Nafsu ini mungkin banyak kita ni. Dia kata nafsu itu ialah kamu menyedari akan sesuatu mungkar, tahu tapi buat juga. Hak tadi dia tak kira lah, kira buat mata. Hak ni dia tahu dia buat jahat. Orang ini dia melakukan amal kebaikan dan juga kejahatan, dan di sana ada penyakit yang disebut hasad, riya, dengki dan segalanya yang ada dalam hatinya. Nafsu ini melakukan kejahatan, dalam masa yang sama dia tahu akan kejahatan itu. Dua-dua ni kata di sini
kalau kita berterusan dengan nafsu ini, wal iyad billah, termasuk dalam ahli neraka, wal iyad billah. Nafsul marhamah, nafsu yang telah dapat membuang sifat tercela dalam diri kita. Nafsu yang senantiasa ingat, kita buat maksiat, lepas tu dia taubat, buat maksiat dia taubat, itu pun lebih baik daripada nafsu tadi. Nafsu tadi dia tahu maksiat tapi dia tak taubat, ini dia taubat. Tapi yang paling baik dikata di sini, 3 nafsu yang akhir, yang 4, mutmainnah, radiyah, kamilah, dan mardiyah. Jadi tingkatan kita nafsu ini semua bergantung kepada al-qalbu, iaitu hati. Hatilah yang menentukan kedudukan kita. Hatilah yang menentukan kedudukan nafsu dalam diri kita. Dibincangkan macam mana nafsu tu, perasaan kah ia, semangat kah ia, lebih kurang lah. Kalau baca Quran tu menguap 4 kali, itu masalah. Makna menguap tu makna nafsu tu tak selera. Kita boleh test lah, masing-masing boleh test. Semayang macam mana, kita nak baca Quran macam mana, nak semayang, nak puasa, semua tu bergantung pada hati masing-masing. Kalau di sana ada kelazatan beramal, ada kelazatan buat benda maksiat, rasa sedih, takut dan sebagainya, itu semua hati. Maka nafsu yang dibentuk di sini ialah nafsul mutmainnah. Jadi puncanya kena ada amalan-amalan yang istiqamah dalam membentuk hati kita tu. Dalam awal dia sebut ada berapa amalan, 8 amalan untuk membentuk hati manusia itu. Antaranya ialah puasanya, zikirnya, baca Quran dan sebagainya lah. Lalu Tuhan kata apa? Nafsu yang baik ini, nafsu yang tenang ini, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, Tuhan redha kepada kita. Qad radiyallah, telah redha Allah kepadanya. Allah. Jadi kata Imam An-Nasafi, syarat yang paling penting dalam kehidupan kamu di dunia itu ialah apa? Redha Allah, redha Allah. Jadi apa yang kita nak, hidup kita 70 tahun ni nak supaya Allah redha kepada kita. Jadi macam mana nak bagi Allah redha? Mestilah kita menjaga pantang larangnya supaya jangan menjadi mereka yang derhaka kepada Allah. Maka redha Allah itu yang paling penting. Sebab itulah disebut kepada para sahabat, radhiyallahu anhum wa arda, mereka itu diredai Allah. Maka nak jadi macam mereka, kita bacalah kisah-kisah hidup mereka, yang menggambarkan amalan kehidupan yang luar biasa dalam mencari redha Allah itu. Kemudian Tuhan kata, fadkhuli fi ibadi, maka masuklah kamu ke dalam golongan hambaku. Siapa hambaku ni? Ibadiyas salihin, hambaku yang saleh, minal anbiya'i wal mursalin, daripada kalangan orang-orang yang disebut al-anbiya, para nabi dan para rasul. Maka kamu juga boleh masuk sekali, sebab kamu telah aku redha. Seperti mana aku redha kepada mereka itu al-anbiya wal mursalin, kamu juga aku redha. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ke dalam syurga aku. Jadi isunya sekarang ni, macam mana kita nak sampai kepada nafsul mutmainnah. Maka di sana kata al-Imam Al-Ghazali, antaranya mujahadatun nafs, kena ada mujahadah, melawan nafsu yang ada dalam jiwa kita yang senantiasa berbolak-balik dan sebagainya. Dan diajar kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam satu doa daripada Abi Umamah. Rasulullah berkata, qul Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah.
Ya Allah, berilah kepada aku ini nafsu yang mutmainnah. Minta pada Tuhan campakkan dalam hati kita, manusia, jiwa kita ni jiwa mutmainnah, iaitu mereka hati yang tenang, hati yang bersih, hati yang ada kemanisan dalam melakukan amal kepadanya, tak puas-puas buat amal, no? Jadi ini semua mai daripada apa? Mai daripada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutmainnah. Wallahu a'lam. Itu ayat yang kita baca. Kemudian dia kata, yakni tetapi balasan yang diterima oleh manusia yang berjiwa bersih, bersih dari pencemaran kekufuran dan dosa, yaitu jiwa yang tenang tentram, tidak ditangi ketakutan dan duka cita, atau jiwa yang yakin bahawa Allah itu Tuhannya dan beriman dengannya. Allah akan mengatakan kepadanya, hai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepadaku di tempat yang mulia dengan mendapat keredaan di atas amalan yang engkau kerjakan di dunia ini, sedang engkau juga akan puas hati serta mendapat keredaan, dan akhirnya masuklah engkau dalam kumpulan hamba-hambaku yang saleh, lagi mendapat kemuliaan, dan masuklah ke dalam syurga, tempat kediaman para abrar dan salihin yang baik-baik. Ya Allah, jadikanlah kami daripada golongan orang yang jiwa yang tenang, hati yang puas bagi mendapat keredaannya, serta masukkanlah kami ke dalam syurgamu bersama para muttaqin daripada golongan para nabi, syuhada dan as-salihin. InsyaAllah, mudah-mudahan kita nak ke situ lah, nak mendapat keredaan Allah di dunia, dengan syaratnya kita jaga segala pantang larang, dengan sama-sama kita menghayati sifat para sahabat. Sebab itulah tafsir ini dia kata, antara tanda bila orang mati itu kita nampak pada wajahnya senyum, tanda kegembiraan. Di sana ada alamat bisikan para malaikat kepadanya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dia tahu seorang lah, dia mati kan, mudah-mudahan dia mendapat tempat yang hebat. Kita pun nak macam itulah. Nah, mudah-mudahan hidup kita Tuhan redha sepanjang kehidupan kita. InsyaAllah sama-sama kita berdoa dengan doa yang diajar kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimati rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al-jannata wa abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal.